Assalamualaikum semua. So, hari ni apa yang kita ada ya? So, hari ni kita ada yang berminat dengan Lion, Lion Building Block. Okay, untuk minggu ni, untuk bulan ni lah tak silap. Memang Building Block. Okay, so jom kita start pack. Rasanya Lion ni menjadi kegemaran orang ramai kan? Sebab, yalah kan? Raja hutan, betul tak? Raja haiwan. Ha, yes. So, jom kita pack. Kita koyak pula. Okay. Yo, sampai tergoyang-goyang ha. Okay. Shredder paper. This one shredder paper. Ada yang tak terbuka lagi. Okay. This one kita masukkan kita punya building block here. Kita punya signature gift from by Zafran. Sedikit jajan-jajan yang ada kat sini dan juga jajan lagi. Masukkan lagi. Masukkan lagi. Okay. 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 Kali ni kita nak pack untuk Mimi. Thank you so much Mimi for order this. Okay, dan for Mimi. Nama pun comel je kan. Thank you so much Mimi for purchase this. Okay, thank you so much Mimi. Dan kita my name card here dan kita tutup. Comel kan bear ni kan? Suka sangat bear ni. Comel sangat. Dan ya. Yeah. This one untuk over protection. Protection. Ya, yeah, tutup. Dan kita tape. Yes. Dan kita tandakan di mana tempat korang nak open nanti. Cucuk pakai pisau ke? Biasa pakai pisau lah. Senang sikit. Nampak kan? Okay, lepas tu kita tanda dekat sini, tear here. Okay, done. Sedap. Kali ni saya tak nak buat pakai wrapping paper. Tapi, saya ada beli plastik baru. Okay. Plastik baru ni, kita tinggal tapekan saja. Senang kan? Tape je. Lepas tu kita close. Yes. Kita close. Okay, nak, sebab oleh kerana tepi-tepi ni, so senang nak buka tau. Okay, tepi ni pun senang nak buka. Apa yang kita nak buat adalah kita kena tape dia. Okay, still kena tape jugalah. Sebab lebih secure kan. Kalau tak nanti terbuka, siapa nak responsible? No one was responsible. Okay.
Okay, tap 2-3 kali pun tak apa. Ikut kan pakai tap yang besar tu. Tapi tap yang besar tu dah order belum sampai. Okay, buat plastik ni nipis, senang terkoyak. Jadi kena tap dia elok-elok lah. Haa, tap macam ni kan. Okay kan. Ha. So tepi ni lah biasa ni, plastik t-shirt biasa tu kan, tepi ni kan macam ada geri-geri tu kan. Ha. So nampak kemas sikit kan. Okay kan. Kenapa plastik? Sebab nanti kalau hujan tak adalah basah, betul tak? Okay, so kita letak airway bill kat sini. Sekejap ya. Siap. Kita punya, kita letak apa? Kita punya airway bill. So ya, walah, dah siap. Okay, kali ni senang sikit lah. Kita masuk plastik je, dah tak perlu nak pakai wrapping lagi. Okay, wrapping ni kata dia senang semuanya, tapi wrapping ni kan dia melekat kan, jadi macam leceh sikit lah sebab nak tarik dia ke atas and then melekat-lekat macam ni kan. So yang ni tak perlu melekat-lekat lagi dah. Okay, nampak jelas, nampak dengan jelas. Okay, by Zafan. Korang boleh scan dekat sini. So ya, yeah, kan nampak lebih proper sikit dan kemas sikit lah kan. So ya, yeah, thank you so much guys for watching this. Bye.